Hai, Assalamualaikum. Ada yang join kami tak? Petang ni sebenarnya Kak Ros bersama dengan kawan Kak Ros namanya Nurul Ashikin. Kami akan berkongsi tentang testimoni Shikin. Okey, sebelum tu kita tak payah tunggu kot Shikin orang join noh. Tak apa, tak apa. Tak apa, tak ya. Nanti dia orang dengar lah ya. Okey, sebelum tu nak minta Shikin kenalkan diri Shikin. Boleh? Okay, Assalamualaikum. Nama saya Nurul Ashikin. Dari Dengkil. Okay. Nak cerita kenal orang-orang ke macam mana? Okay. Macam sebenarnya, Shikin, macam mana Shikin boleh kenal Alora Pants ni? Okay. Share sikit. Okay. Kenal Alora Pants ni memang daripada kakak, testimoni kakak. Kakak Shikin sendiri. Kakak sendiri. Memang dia banyak sangat perubahan pada diri pada, dia. Pada diri dia. Dia apa dia, sebelum tu? Macam mana? Apa? Dia dapat kurang berat memang banyak. Lepas tu ada water retention dekat kaki dia pun dah apa kira okey, bertambah baik. Bengkak sikit lah kan. Kira bertambah baik. Jadi dia pun share lah dekat saya dan saya pun berminat. Dan itulah cari. Cari dekat mana? Cari kat Facebook. Kat Facebook. Yang mana paling dekat dekat dengan rumah lah. Senang nak cerita. Kalau boleh nak dapat barang terus. Nak try pakai. Tak sabar nak pakai. Tak sabar. Maksudnya masa Shikin jumpa kita orang. Lepas tu Shikin kontak siapa? Masa tu kontak Kak Ros. Kak Ros dari dia letak situ Jenjarum kan. Kak Ros. Kak Ros ni seorang lagi. Bukan Kak Ros ni. Kak Ros. Dua-dua nama Ros. Itulah. Then tu yang Shikin panggil jumpa. Maksudnya masa Shikin nak jumpa, masa tu kan Ros teman Kak Ros jumpa Shikin kan. Masa tu memang Shikin dah dalam hati memang nak pakai lah. Memang nak pakai. Memang berminat lah. Bila dengar lagi berminat. Lepas dengan perkongsian lagi. Sebab kalau kita yang sakit ni macam sakit apa? Sebenarnya kenapa Shikin berminat nak pakai Alora Pants ni? Apa masalah Shikin? Okay. Sebelum ni saya memang ada masalah sakit kaki dengan lutut. Ada masa memang apa kaki tak tahu rasa macam sengal-sengal tu kat betis-betis semua tu kan. Pernah pergi doktor memang dia cakap apa ada saraf punya issues. Lepas tu lutut memang tak payahlah. Memang kalau lasak sangat memang kena makan painkiller. Sakit memang sangat betul. Bila kenapa boleh sakit lutut tu? Sakit lu, mungkin sebab dulu kita aktif sukan. Lepas tu kita tinggal, badan pun naik. Jadi memang sakit lutut lah. Macam doktor pun dah pesan jangan naik tangga. Sebab kita ingat kurangkan naik tangga sebab di efek kita punya tu kan. Bila turun tangga lagilah sakit kan. Berat badan masa tu memang naik lah. Berat memang banyak lah naik kan. Sebelum ni Shikin sebab kita orang ni kira kategori stranger, tak kenal kan. So maksudnya tak pernah tengok lah Shikin sebelum. Yang kenal Shikin selepas je. Tapi masa sebelum-sebelum ni memang Shikin kurus lah ya. Dia tak ada. Tapi masa belajar dulu memang lah sebab kita aktif. Tapi lepas tu start mula naik. Masa stop sukan. Masa stop sukan tu dah start naik banyak. Maksudnya walaupun kita ni aktif, lama-lama kita stop sukan, bila umur kita naik, kita akan dapat sakit lutut eh. Betul. Umur Shikin muda lagi. 38. Kami ni sebaya. Sebaya. Nampak muda. Taklah, baru 38 dah start sakit lutut tau. So kat luar sana tu jaga-jaga. Itulah. Okay. So lepas Shikin dah dengar, Shikin terus beli kan? Terus beli. Okay, terus pakai. Okay, apa yang Shikin dapat? Dalam masa 2 minggu dah perasan baju longgar. Alhamdulillah. Kita rasa sendiri tapi bila kawan tegur. Office mate kan? Office mate tegur ya. Nampak dah kurus sikit. Nampak tu kan. Baju pun nampak makin besar lah. Itulah rasa okey. Dan masa tu dah start cerita lah apa benda yang berlaku share, kan. Kawan-kawan. So apa ni sebenarnya dulu sebenarnya dekat pinggang Shikin lost berapa cm? Sekarang ni dah lost 5 cm. Tapi kat pinggang punggung tu dalam 3 cm je baru. Shikin ada buat apa-apa ke? Exercise ke? Diet ke? Memang tak ada dan nak begitu tak pakai pula malam. Rasanya kalau pakai 24 hours mungkin nampak efek lagi cepat. Maksudnya Shikin pakai siang je? Pakai siang je. Efek macam ni pakai siang je? Ya betul, pakai siang saja. Sebab malam tak boleh pakai, tidur dengan kucing. Tak sayang, nanti kena cakap. Takut kucing cakap. Okay, so macam mana dengan lutut Shikin?
Lutut sekarang alhamdulillah masihlah ada rasa tu, tapi naik tangga, turun tangga dah tak ada masalah. Oh, boleh lah. Alhamdulillah sangat. Lepas tu jalan memang laju lah. Tu yang dan, kita akan kuat tegur tu. Pergi meeting ke, bengkel ke apa ke, dah boleh pakai heels. Seronok dapat balik kaki yang lama. Dulu tak boleh pakai lah. Dulu memang tak boleh pakai flat je lah. Oh, tapi, ya Allah. Tak adalah sekarang totally pakai heels je. Tapi macam kalau pergi meeting apa, tak boleh pakai. Lah, bergaya sikit kan. Memang seronok, suka dari dulu. Okey, dengar kata dulu Syikin pun memang ada masalah sakit gastrik kan? Betul. Apa yang Syikin, pengalaman Syikin bila pakai Alora Pants ni? Okey. Masa pakai Alora Pants hari kedua, start muntah-muntah teruk lah. Muntah keluar yang air pahit tu kan? Yang pahit. Pahit tu memang kalau kat dalam toilet sampai rasa macam lembik lah. Maksudnya lepas Syikin pakai Alora Pants tu, efek Syikin dapat jadi macam tu? Ya, betul. Pakai keluar lah tu dua hari betul-betul right? Tapi macam pagi, waktu pagi je lah. Dan alhamdulillah sampai sekarang rasa macam gastrik tu dah kurang. Memang rasa macam tak ingat lah pernah ada sakit gastrik. Betul, itu orang kata apa, healing crisis lah. Permulaan 2 hari tu Syikin pakai, Syikin rasa Syikin muntah teruk. Sebenarnya Syikin ada masalah sakit gastrik. Selepas tu hilang sakit gastrik tu kan. Sebab kalau sebelum ni macam hai Kak Ji, hai Jessica. So kalau ni macam apa, kalau gastrik tu memang tahap teruk lah kan. Macam pening kepala, lepas tu kena makan ubat gastrik. Okay. Dan kadang-kadang ubat gastrik tu dah tak boleh membantu. Allahuakbar. Dia macam betul lah, tak payah apa, tak boleh dah, tak boleh buat apa. Makan pun tak ada apa dah. Sampai ada juga pernah rasa tak boleh nafas, pernah buat ECG semua. Memang doktor cakap gastrik lah. Dahsyat dan gastrik. Dahsyat juga. Tapi berlepas pakai Alora Pants ni, kalau Syikin lambat makan sikit, okey lah, boleh tahan lah. Boleh lagi. Maksudnya sampai lupa tak, lepas tu kita pun tak dapat kawal makan. Macam tiba-tiba je rasa kenyang. Oh, pakai Alora Pants ni makan sikit pun dah kenyang. Terutama nasi. Kalau nasi tu adalah dapat ambil sikit je, okey lah. Ya, tak lapar sangat Tak ada, cukup. Taklah makan banyak Tak tak macam dulu, kadang-kadang kita boleh habiskan portion tu. Sekarang kita tengok, kenapa tak boleh habis. Maksudnya dia dengan sendirinya boleh berkurang rasa nak makan. Sekarang kenyang lah. Tak payahlah tambah-tambah lagi kan. Sebab sebenarnya Syikin, tu tahu Alora Pants ni lepas kita pakai, sebenarnya salah satu benda dia akan, dia boleh buang angin dalam badan kita. Bila angin dalam badan kita tu buang, perut kita pun, orang kata apa, makan sikit pun dia cepat kenyang Itu mungkin efek yang Syikin dapat rasa masa muntah-muntah tu juga. Betul. Orang gastrik ni biasanya kan ada banyak angin dalam perut kan. Okay. So apa lagi yang Syikin nak share? Mungkin ada rasa apa lagi ke? Kaki yelah, kita rasa kaki ringan. Memang kaki jalan laju lah, macam tu lah. Seronok. Mungkin testimoni saya tak sehebat testimoni orang lain, tapi tolonglah. Saya rasa memang syukur sangat, alhamdulillah. Dengan apa benefit yang dapat daripada Alora Pants. Berbaloi tak rasa? Berbaloi sangat. Kenapa lambat kenal? Jodoh-jodoh lambat sikit. Dia sebab efek dia cepat. Dalam 2-3 minggu kita dah nampak. Nampak kan? Betul. InsyaAllah lah. Sebenarnya ini salah satu solution daripada penyakit kita. Malah dia mudah, betul tak? Betul, mudah. Senang je. Tak pakai dia? Sangat senang. Dan kalau tak pakai rasa macam tak best je. Itu nak dengar tu. Maksudnya kita lebih selesa pakai compare dengan tak pakai. Betul, kita rasa memang best. So lepas ni apa yang Syikin nak cakap dekat penonton-penonton kita? Pada semua, kalau yang ada masalah kaki ke apa ke, why not give a try dekat produk ni. InsyaAllah dia dapat membantu, dapat buat kita lagi sihat. Kalau kurus tu memang bonus lah. Betul. Yang penting sihat dulu. Sihat dulu, betul. Kurus pun nanti akan datang. Untuk pengetahuan semua, dekat ofis Syikin ni sebenarnya bukan Syikin cakap, bukan Syikin buka mulut tau. Orang yang buka mulut tanya Syikin. Kita orang datang ni, dia orang dah siap-siap ready dah nak dengar apa yang kita nak share. Maksudnya kat sini memang orang keliling kita nampak kita punya perubahan. Tak perlu cerita pun, yang penting percaya dan pakai dulu. Kena bagi, cuba dulu.
Bagi diri kita peluang untuk cuba. Okeylah. So rasanya setakat ni je lah Syikin. Pengurusan Syikin. Kita tunggu lepas Syikin timbang berat badan dia. Tapi betul-betul yang memang nampak dia kurus tau. Cuma bila tanya kurus berapa berapa kg, Syikin tak timbang. Tak timbang. So tak boleh share lah. Tapi yang penting kita boleh nampak. Nak teman nak tanya Syikin kan? Antara nampak dengan nampak bentuk badan dengan berat badan, yang lebih penting nampak bentuk badan kan? Bentuk badan dia. Baju banyak boleh pakai, seronok. Boleh korek-korek dalam baju lama. Itulah, hari tu datang baju Syikin longgar. Ni pun nampak longgar-longgar nampak. Nak kena tukar baju baru lah. Tak apa. Sekarang ni yang penting kita punya goals kita, kita dah sihat. Kita nak kurus jugalah ya. So bolehlah tolong ramai orang sihat sekali ya Syikin. Okeylah. So setakat ni je lah perkongsian Syikin. Kita rasa kita jumpa lagi di FB Live yang akan datang. Alright. Okay, bye. Assalamualaikum.